السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإسان الى يوم الدين أما بعد. مسلمين المسلمات رحماني ورحمكم الله, ورحمة الله. Tiga ayat, insyaAllah pagi ini kita akan uh, dapatkan tafsiran Surah Al-Mutaffifin, ayat nomor 7, 8 dan ayat yang ke-9 Sebelum itu, mari kita ingat kembali Yang mana sebelum ini, pada minggu yang lalu Kita telah ceritakan kumpulan ayat yang berada pada segmen pembuka bagi surah al-mutaffifin iaitu Allah memberikan ancaman Allah memperingatkan golongan yang tidak adil di dalam membuat pertimbangan dalam buat sukatan dan dalam orang yang menipu dalam sukatan dan timbangan merujuk juga kepada orang yang tidak adil, orang yang tidak adil. Maka Allah mengingatkan tentang kedatangan hari kehidupan semula. Maka pagi ini kita akan masuk pada kumpulan ayat segmen bahagian yang pertama iaitu Allah ceritakan kepada kita bagaimanakah kumpulan al-fujjar. Baik, kita baca ayat yang ketujuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kallaa in Takbal fujari lafi sijin. Okay, terjemahan ayat. Kalau jangan sekali-kali. Inna sesungguhnya kitab catatan al-fujal orang yang derhaka Lafi benar-benar berada di dalam sijin. Okey, al-fujal adalah lawan kepada al-abrar. Al-Abrar dengan Al-Fujar kita telah dapatkan maklumat ringkas pada surah sebelum Al-Mutaffifin iaitu ada dibincangkan di dalam surah Al-Infitar semasa dalam surah Al-Infitar Allah sekadar menceritakan golongan Fujar Allah letakkan ia di dalam neraka neraka al-jahim. Ingat lagi ayatnya? Innal fujja rafi jahim. Maka surah al-mutaffifin melengkapkan cerita tentang siapa itu al-fujjar. Apa yang mereka dah buat? Dan bagaimanakah kita catatan amalnya? Jadi Allah mengatakan, Kalla. Baik. Tuan-tuan, saya ingatkan kembali, kita pernah terangkan, Kalla ini sewaktu kita belajar surah Al-Alaq. Lama benar surah Al-Alaq tu. Surah Al-Alaq kita ada sebutkan bahawa di dalam Quran Allah ulang kala sebanyak 33 kali semua sekali di dalam Al-Quran 33 itu seperti yang kita lihat di skrin TV ni 12 yang pertama kita dapati banyak kalimah kala diulang oleh Allah dalam surah al muddaf Fir. Surah yang ke-74. Kita akan jumpa empat kali Allah gunakan kalimah kalla, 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 kalla. Manakala dalam surah Al-Qiyamah, Allah ulang sebanyak tiga kali. Dan surah Al-Mutaffifin. Sama banyak macam surah Al-Mudathir. Allah akan gunakan kalimah kanlah sebanyak empat kali. Empat kali itu pada ayat nombor tujuh yang kita baca. Ayat nombor empat belas, lima belas, termasuklah ayat nombor lapan okay. belas. Jadi kita kena dapatkan terlebih dahulu Apakah makna di sebalik penggunaan kalimah kalla? Kalla kalau Allah gunakan ia di dalam Quran boleh merujuk kepada empat fungsi. Yang pertama, kalau Allah gunakan kalimah kalla adalah digunakan untuk memberikan ancaman. Ia ini berbentuk larangan. Sebab itu diterjemahkan ia dengan kalimah Jangan sekali-kali ha. Fungsi yang pertama inilah macam ayat yang kita baru baca Sebentar tadi Kala okay. Iaitu Allah mengata, Allah memberi ancaman kepada Al-Fujar okay. Fungsi yang kedua adalah untuk membuat penafian dia terjemah juga macam jangan sekali-kali. Tapi jangan sekali-kali itu bukan nak memberi ancaman. Tak macam nombor satu. Tapi kalau nombor dua ni adalah Allah nak membuat penafian walaupun terjemahkan walaupun terjemah dia jangan sekali-kali tetapi Allah nak menafikan kenyataan sebelum itu. Yang ketiga kalau berfungsi untuk menjelaskan sebenar-benarnya iaitu haqqan. Dan fungsi yang keempat digunakan untuk pembuka ayat dia akan diterjemahkan dengan ala ketahuilah. Okay, jadi moga-moga uh, dapat mengetahui empat fungsi kala maka kita kembali kepada Ayat yang baru kita bincang tadi maknanya dalam ayat ini kala Allah membuat larangan. Allah kata apa jangan sekali-kali. Apa perbuatan orang al-fujar ini sehingga Allah memberi amaran kepada mereka. Kena tengok ayat yang paling dekat iaitu ayat 6. Ingat lagi ayat 6. Ada orang, dia tak meyakini adanya hari apa? Hari berdiri manusia di sisi Allah. Jadi, mana-mana yang tak percaya, hari dihidupkan semula, maka Allah kata, Kalla, janganlah sekali-kali. Termasuklah, jangan buat sikap al-mutafifin al tu. Okey. Uh, kita bincang tentang berayat, uh, makna yang berikutnya adalah Okay, kalau inna kitabah Ayat tujuh ni, kitab tu maksudnya adalah Kitab catatan amalan Orang yang fujar Tersimpan di dalam sijin Okay, apa tu sijin Kita dapatkan dulu maklumat itu pada ayat yang berikutnya kita baca ayat yang berikutnya ayat nombor 8 wama anzar kamasin jin dan tahukah engkau apakah itu sijin. Okay, ingat kembali kalau Allah bertanya wama adraka fungsinya untuk apa? Fungsinya adalah untuk memberikan satu gambaran yang sangat dahsyat tentang sijin. Tu. Sebab itu kalau kita ingat kembali dua ayat terakhir eh tiga ayat terakhir surah Al-Infitar kan Allah bertanya tentang Yawmiddin ingat lagi wama adraka ma yaumuddin summa ma adraka ma yaumuddin teknik yang sama Allah gunakan ketika nak mengajak kepada semua manusia mengambil tahu apa itu sijin. Sebab itu Al Imam Al Qutubi mengatakan kalau Allah bertanya seperti itu wa ma adraka adalah Allah nak menyatakan keagungan dan kedahsyatan tentang si jin itu. Tapi kita dapat maklumat awal si jin itu apa? Adalah dikaitkan dengan catatan amalan orang yang dikategorikan fujar. Okey, amalan apa? Kita catatan amalan al-fujar ia berada di sijin. Sijin ni bukan sesuatu yang biasa-biasa. Apa tu sijin? Al-Imam Muttabari mengatakan ia adalah bumi lapisan yang ketujuh yang paling bawah sekali. Al-Imam Ibn Kathir mengatakan, kalimah sejin berasal daripada perkataan as-sajnu, bermaksud tempat yang sempit. Setiap ciptaan yang lebih rendah, maka akan lebih sempit. Kalau lebih tinggi, lebih luas. Ibn Qasim dia nak kata, kan Tauhbadi kata apa? Ibn Tauhbadi kata, sejenis satu tempat di lapisan bumi yang paling bawah sekali. Jadi Ibn Qasim pun tambah lagi. Dia kata, lapisan bumi ni, kalau makin ke bawah, lagi sempit. Tapi kalau langit, makin ke atas, makin luas. Jadi Ibnu Kathir mengatakan semua dari tujuh lapisan langit lebih luas, lebih tinggi daripada di bawahnya macam tu juga adalah bumi. Maknanya buku catatan amal Al-Fujar diletakkan di mana? Di lapisan bumi yang paling bawah sekali. Buku tu akan diletakkan di situ bila buku catatan amal itu diletakkan kejap lagi saya akan ceritakan kalau waktu masih ada bila okey kita dah mengaji waktu surah al-infitar ingat lagi surah Al infitar yang Allah bagi tahu setiap daripada kita ini ada peng pengawal ingat lagi pengawal tu siapa wa inna alaikum lahafizin. Ingat balik ayat nombor 10 tu. Sebelah dan dua belas. Kita kan ada pengawal di kalangan malaikat kiraman katibin. Iaitu malaikat yang mulia yang mencatat amal. Jadi selagi orang itu hidup, semua orang malaikat catat amal tu. Ya alamu nama tafalun. Depa tahu apa yang manusia itu buat. Dia catat, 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 catat. Apabila manusia itu dah mati, so buku catatan tu nak buat apa? Mesti dah tak lagi di tulis. So buku tu nak letak di mana? Maka golongan yang pertama Ia akan diletakkan di dalam Sijin Sijin ini apa? Tu yang Allah tanya Wama adraka ma Sijin Dan Apa itu kitabah? Kita lanjutkan dengan ayat nombor sembilan kitabun marqum iaitu kitab yang mengandungi catatan amal marqum bermaksud maktub jadi kita dapat maklumat pada pagi ini ada manusia Allah letakkan buku amal setelah dia mati Bukunya disimpan di mana? Bukan di arkib. Ha, tapi disimpan di dalam bumi lapisan yang paling bawah sekali. Dia letakkan buku tu kat situ. Bila buku itu akan diletakkan di situ, ayat Al-Quran setakat ni tak cerita. Bila buku tu mula diletakkan. Maka ada hadis yang menceritakan buku itu diletakkan setelah roh dijemput untuk menaiki langit. Maknanya buku itu diletakkan setelah mati je mana-mana manusia kalau golongan fujar, apabila dia roh dia dah keluar daripada badan, dan dia roh itu akan dibawa naik ke langit, ha, pada ketika itulah, buku amal itu akan diletakkan di dalam sijil. Jadi nak tahu ceritanya bagaimana, sempat, rasa tak sempat dah bagi ni nak cerita ni. Macam mana Allah perintahkan buku itu diletakkan? Uh, waktu pukul tujuh, dah tujuh belas minit, dua puluh saat. Sambung besok lah kot. Eh? Besok Esok kita sambung. Macam mana buku itu diletakkan? Ke boleh lagi? Boleh lagi? Masya Allah semangat tuan-tuan puan. Okey. Kita Okey, saya pendek ke cerita dia. Mula-mula apabila orang yang kafir dia nak mati, banyak dosa, malaikat azab akan turun dari langit. Ni cerita malaikat azab turun dulu sejauh mata memandang. Dia akan bawa kain kafan dari neraka. Lepas tu datang pula malak maut. Malaikat maut duduk di bahagian kepala orang yang nak mati di kalangan orang-orang kafir. Malaikat maut memang dia keduduk bagian kepala. Baik ke tak baik, dia keduduk bagian kepala. Kemudian hadir juga pembantu kepada malak maut. Pembantu malaikat maut ini dia akan suruh roh itu keluar daripada kaki sampai ke halqum. Kemudian baru malak maut Israel itulah akan memerintahkan roh keluar sampai keluar daripada badannya. Jadi untuk suruh roh itu keluar, maka para malaikat akan kutuk, akan keji, akan hina roh itu. Ha, ini berdasarkan hadis ni lah. Hadis al bara bin Azib. Saya tak sempat nak tunjukkan dah. Saya tunjuk dia punya flow dia saja. Roh itu apabila dia dikutuk, dikeji, dia dimarahi sebab dia diberi warning. Kau keluar wahai roh. Kalau kau keluar, kau akan mendapat azab Allah. Maka roh tu dia tak nak keluar. Tapi dia kena mati. Bila tak nak keluar, itu yang malaikat paksa dia keluar. Dipukul depan muka orang yang nak mati itu dengan belakang dia. Seperti mana surah Al-An'am ayat nombor 93. Dan juga dalam surah al-anfal ayat nombor 50. Cuba tengok surah al-anfal Allah kata apa? Kalaulah kau boleh tengok orang yang mati dalam keadaan kafir itu malaikat ambil nyawa dia dengan dipukul muka dan belakang mereka. Sebab roh tu tak nak keluar keluar sebab dia tahu kalau dia keluar Allah murka dia. Tapi tidak ada orang yang tak mati. Jadi dia kena mati. Jadi roh kena keluar. Maka betul nak keluar, dia dipaksa keluar. Okey, saya pejabat ke cerita. Okey. Kemudian, roh itu tadi tu, malaikat maut tadi, cepat-cepat serahkan kepada malaikat azab yang turun sebelum orang itu mati tadi. Yang bawa kain kafan tadi. Maka roh itu dibagikan kain kafan daripada api neraka. Dia dah mula rasa macam neraka. Sebab kain kafan tu dari neraka. Jadi ruh tu nak dibawa naik ke langit. Jadi on the way nak pergi kepada langit yang pertama tu. Sebab nak pergi langit kena tembus ikut pintu. Ingat tak kita cerita dulu langit ada pintu? Jadi ketika nak naik langit pertama semua malaikat tanya, "Hai malaikat azab, kau bawa roh siapa ni busuk dia?" Maka malaikat azab pun sebutlah, "Fulan bin Si pula." Kemudian mereka minta bagi kami laluan untuk kami tembus langit pertama malaikat kata apa tak boleh ha, maknanya Allah telah memerintahkan malaikat jangan benarkan roh itu melintas walaupun langit pertama maka pada ketika itulah Allah perintahkan kepada malaikat azab sesungguhnya kitab dia ini letakkan di dalam sikjin simpan dia di dalam roh itu letakkan dia di dalam kembalikan roh itu ke dalam jasad di dalam bumi dia akan duduk kat situ dan dia akan dibangkitkan daripada situ ha, itulah selepas itulah roh itu dicampak daripada atas terus ke jasad yang sudah ada di bumi barulah datang malaikat mungkawan nakib rupa-rupanya kitab catatan amal itu dia akan mula diletakkan setelah diarahkan oleh Allah selepas ruh itu dibawa naik ke langit cuma ruh orang kafir ruh orang yang orang yang banyak dosa Allah tidak mengizinkan melepasi langit yang ke langit yang pertama tapi golongan yang al-abrar nanti kita akan bincang Suatu ayat golongan Al-Abra sampai. Dekat mana pula buku dia orang ini Allah Allah letak? Ha, jadi moga-moga dapatlah sedikit sebanyak maklumat hadis daripada hadis untuk melengkapkan cerita Inna kitab al-fujara lafi sijin wa ma adraka ma sijin kitabun marqub. Besok kita akan sambung. Apakah perbuatan golongan fujar ini sehingga Allah meletakkan buku amalnya di dalam seji sampai mereka masuk neraka jahim kita akan jumpa pada ayat nombor 10 minta maaf Tuan puan terlebih waktu sikit aku luqul hadza wa astaghfirullah alazim wa bila tafiul hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik そう。